开机，扩音器模式。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب غران الشيخ الإمام عبد الله ابن عثمان المكي رحمه الله سبحانه وتعالى باب معرفة علامات الإعراب أي هذا باب معرفة علامات الإعراب bermula ini satu bab pada menyatakan mengenal pasti alamat-alamat i'rab. Jadi i'rab ada empat: rafa, khafa, nasa, jazam. Sekarang nak kenal pula alamat-alamat bagi rafa. Apa alamat rafa? Apa alamat nasa? Apa alamat khafa dan juga jazam. Wa i'rabuhu, dan bermula i'rabnya, i'rab babu khabar an taqula ay qauluka, bahawa berkata oleh engkau, babun fihi ma taqaddama. أن تقول باب فيه ما تقدم من الأوجه أوجه جامع تقسيم bagi وجه السابقة sifat أوجه yaitu bab padanya pada bab itu barang yang telah terdahulu ia ia barang min al aujuhi daripada beberapa wajah i'rab as-sabiqati Jadi ma mubtada muakhar fihi ta'aluk satu mahzuh khabar muqaddam jumlah tu sifat babu minal aujuhi jar majrur as-sabiqati sifat aujuhi yang wajah-wajah i'rab yang telah lalu lah, ini dibuat ringkas lah. Kemudian dia kata wal ula ai wal wajhul awal, kalau wajhu patutnya al awal tapi kita katalah al ula ni, kita buatlah takdim muannas bun daun wal ula wal wajhatul ula, jadikan mu'annah lah musuh. Annahu, bahwasanya nyebab itu khabarun li mubtada'in mahrubin, ialah khabar bagi mubtada' sifat mahrufin yang dihazahkan akan dia akan mubtada'. Takdiruhu takdiru mubtada'in mahruf, bermula takdir mubtada' mahzuh tu ialah khabar hadha babu ma'rifati ila akhirih, bermula ini ialah bab mengenal pasti sampai habis.
Ha bermula ha itu khabar harfu tanbihin, ialah harah untuk memperingatkan. Ha itu. Ay harfu tanbihin mabniyun 'ala al-fathhi la mahalla lahu min al-i'rab. Wa dza bermula dza itu khabar ismu isyaratin, ialah isi isyarat. Khabar kedua mubtada'un, lagi pula mubtada' mabniyun sifat mubtada yang disifat yang dibinakan akan dia akan mubtada ala sukuni, atas sukun jar majrur. Jadi dza itulah alif tu. Fi mahalli raf'in, pada tempat rafa', pada tempat rafa' dia jadi mubtada. Wa babu, dan bermula lafaz babu tu khabar khabarul mubtada'i, ialah sebagai khabar bagi mubtada. Marfu'un, lagi pula dirafu'kan akan dia akan bab. Khabar kedua rafa' tu bil mubtada'i ay bisababil mubtada'i, dengan sebab mubtada. Jadi mubtada tu amil lagi khabar. Wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rafa'nya, alamat rafa' bagi bab itu ialah khabar dhammatun, dhamma sifat zahiratun, yang zahir ia ia dhamma, fi akhirihi, fi akhir dhamma, fi akhirihi, fi akhir bab. Wa babu, dan bermula bab itu khabar mudhafun, ialah mudhaf. Wa ma'rifati, dan bermula lafah ma'rifah itu mudhafun ilaihi, ialah mudhafun ilaih. Majrurun, sifat mudhaf yang dijarkan akan dia akan mudhafu ilaih. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jar i'rab ma'rifati itu ialah khabar kasratun, ialah kasrah sifat zahiratun, yang zahir ia ia kasrah. Fi akhirihi, pada akhirnya, pada akhir kalimah ma'rifati. Nukta. Wa ma'rifatu, dan bermula ma'rifah, wa ma'rifati harakat hikayat, dan bermula ma'rifah itu ialah mudhafun. Wa alamati, dan bermula alamati itu khabar mudhafun ilaihi, ialah mudhafun ilaih. Sifat majrurun, yang dijarkan akan dia akan mudhafun ilaih. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jar bagi lafzi alamati itu khabar kasratun, ialah kasrah. Baca alamati ti. Lagi pula sifat zahiratun, yang zahir ia ia kasrah, dia bukan mukaddarah. Fi akhirihi, pada akhirnya, akhir alamati. Wa alamati, dan bermula lafaz alamati itu pula khabar mudhafun, ialah mudhaf. Wal i'rabi, dan bermula lafaz i'rabi itu khabar mudhafun ilaihi, ialah mudhafu ilaih. Majrurun, dijarkan akan ia akan mudhafun ilaih. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jar bagi al-i'rab, ialah khabar kasratun, kasrah. Sifat zahiratun, yang zahir ia ia kasrah. Fi akhirihi, pada akhirnya, pada akhir al-i'rabi. Ha, tu tajuk, tu i'rab tajuk baru. Ha, tu eh. Tajuk i'rab dah. Ha, eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bagi. Lepas tu baru masuk maklumat. Ni sekarang ni bincang berkaitan dengan alamat-alamat i'rab. Kita dah bincang dalam Asmawi panjang lebar dah. Di sini kita tak hurai panjang lah. Senang. Kita fokus kepada i'rab sahaja. Lirafi, bagi rafa' itu alama apa? Arba'u alamatin. Nah, sini jelaslah arba'u termakhar alamatin mudhaf ilaih. Lirafi ta'alu suatu mahzuh khabar muqaddam. Cara i'rab panjangnya. Al-lamu, bermula lam itu khabar harfu jarrin, ialah harah jar. Yani harfu jarrin mabniyun 'ala al-kasri la mahalla lahu min al-i'rab, gitu. Eh? Kemudian kata mu'alih rahimahullahu ta'ala, wa raf'i, dan bermula raf'i itu majrurun khabar, dijarkan akan ia akan raf'i, billami, dengan lam. Ha, dijarkan dengan lam. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jar bagi raf'i ialah kash, ialah kasratun sifat khabar kasrah sifat zahiratu, yang zahir ia ia kasrah. Fi akhirihi, pada akhirnya, akhir raf'i. Nah, wa akhiri wal jar wal majruru, dan bermula jar dan majrur. Jar tu siapa dia? Lam. Wal majrur siapa dia? Raf'i. Khabar muta'alliqun, berta'alu iya iya jar dan majrur, bi mahdhufin, dengan sesuatu, ay bi syai'in mahdhufin,
dengan sesuatu yang dihazahkan akan dia akan sesuatu. Fi mahalli raf'in, pada tempat rafa' jadi khabarun muqaddamun. Khabar sifat yang didahulukan akan dia akan khabar. Bagi rafa' tu arba'u atu mutada mu'akharah, aimu betada'un mu'akharun marfu'un wa'alamatu raf'ihi dhammatu zahiratun fi akhirhi wa arba'u mudhafun. Nah, itu jemaah lah. Kadang-kadang kita terjemah, kadang-kadang kita tak payah terjemah. Begitulah. Ha, supaya dia tak cepat sangat dan tak terlalu lambat. Ha, sebab benda erok ya. Wa alamati, dan bermula alamati itu khabar mudhafun ilaihi, ialah mudhafun ilaih. Sifat majrurun ataupun buat khabar kedua yang dijarkan akan dia akan mudhafun ilaih itu. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jar alamati khabar kasratun ialah kasrah. Sifat zahiratun yang zahir ia kasrah. Fi akhirihi, pada akhirnya, pada akhir lafaz alamati. Ialah arba'u alamat tu, siapa dia lagi? Apa dia tu? Ad-dhammatu bada. Badalun min arba'u, bada daripada lafaz arba', jadi arba' tu mubdal minhu. Lagi pula badalu ai huwa, bermula dia dhamma itu ialah badalu ba'dhin min kullin, badal ba'd min al-kull. Jadi kita boleh takdir mubtada mahzuf takdiruhu huwa. Huwa yang kembali kepada ad-dhamma. Kenapa tidak hiya? Kerana kita nak ra'i khabar. Khabar di mufrad, maka kita pun buat huwa tu mufrad. Apa khabar di muannas, khabar di muzakkar, maka kita buat mubtada pun muzakkar, huwa. Kalau buat hiya boleh juga, kerana kita ra'i mubtada, iaitu muannas ad-dhammatu. Ha, gitu. Wa badalul marfu'i marfu'un, dan bermula badal bagi marfu' itu khabar marfu'. Wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih nuqtah. Jelas tu. Wa yasihhu kaunuhu khabarul mubad khabaral, khabar kaun khabaral khabaran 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 li mubtada'in mahdhufin. Alih itu kena dekat. Sah oleh keadaannya, keadaan dhammah itu khabar bagi mubtada' yang dihazahkan akan dia akan mubtada'. Takdiruhu, bermula takdirnya, takdir bagi dhammah khabar ahaduha, ke khabar ahadu tu mubtada, ha mudhaf ilaih, ad-dhammah tu khabar, jumlah tu khabar takdiruhu. Ahaduha, bermula salah satu daripadanya, daripada lepak, ialah khabar ad-dhammah tu, ialah dhammah. Wa yasihhu nasbuhu, dan sahla uri nasaknya, nasaknya nyadhammah. Dhammah kita kena dhammah lah. Nasbuhu nasbu dhammah. Ala annahu, ay li ajli annahu, kana atas bahawasanya, ala ta'liyah, atas bahawasanya ni dhammah itu maf'ulun li fi'lin mahdufin. Maf'ulun khabar anna, ialah maf'ulun bih bagi fi'i istilahiyah, bukan fi'i lughawi. Fi'i lughawi dengan makna perbuatan tu hadaf. Lifi'lin mahdufin, bagi fi'il yang dihazahkan akan dia akan fi'il. Takdiruhu, bermula takdirnya, takdir fi'il, a'ni ad-dhammata. Ha, biasanya orang terjemuh a'ni lah. Fi'il mahzuf daripada fi'il mahzuf kepada maf'ulun bih. Biasa orang terjemuh ataupun orang takdir a'ni. Walwaw, dan bermula waw. Oh, walwaw dan waw. Jadi alamat rafa' yang lainnya ialah waw. Maknanya kalau ada waw tu maksudnya dia adalah rafa'. Al-waw, dan bermula waw. Waw pada waw. Ha, waw tu. Waw depan. Ialah khabar harfu atfin. Nukta. Ialah harhatah. Ay harfu atfin. Mabniyun ala al-fathi. La mahalla lahu min al-i'rab. Liannahu harfun mabniyun la yadharu fihi i'rab. Ha, begitu. Wal waw, dan bermula waw, ha tu lafah, tu kena pada nama waw, isim dia. Kalau waw tadi tu yang pertama tu kena pada isim juga, iaitu kena kepada waw harakatah. Khabar ma'tufun diatahkan akan dia akan waw ada dhammati atau dhammah. Ha, ni atas pandangan yang mengatakan bahawasanya waw itu diatahkan kepada hak tamu. Jadi hak tamu sini dhammah. Oh, tak berlaku lah, memang waw akan atah kepada dhammah. Saya ikat alih tu akan atah kepada waw ke dhammah atau khilah.
Wal ma'tufu dan bermula yang diatafkan. Alal marfu'i atas yang diropok itu khobar marfu'un ialah marfu'. Wa alamatu raf'ihi dan bermula alamat rafu'nya alamat rafu' waw. Khobar dhammatun ialah dhammah. Sifat zahiratun yang zahir ia dhammah. Fi akhirihi pada akhirnya akhir waw. Akhirnya akhir waw. Itu habis. Senang. Lagi pula alamat rafu' lainnya adalah alif. Wal alifu atah pada dhammah atau atah pada waw. Atah dua pandangan khilaf. Alif contohnya Zaidani. Ha, mana dia tu? Irab rafu' dengan alif bukannya dengan bukan dengan dhammah. Kenapa? Karena dia musanna. Di annahu musanna. Al waw bermula waw daripada harf atah tu. Khabar harfu athfin ialah harf atah. Atfin mudhafun ilaih harfu khobar. Al-a'ay harfu atfin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Al-alifu bermula lafa alih tu khobar ma'tufun di'atahkan akan ni'ak alih al-dhammati atah dhammah. Wal-ma'tufu dan bermula di'atahkan al-marfu'i atah marfu'i tu marfu'un khobar. Atah pada marfu' marfu'ah. Wa alamatu raf'ihi dan bermula alamat rafu'nya alamat rafu' bagi alih itu khabar dhammatun zahiratun fi akhirih dhammah yang zahir ia ia dhammah fi akhirih pada akhirnya nya alif. Jadi al alifu tu nama isim, kalau sebuti alif tu itu musamma. Ha, gitu beza antara isim dan musamma. Kata musallih rahimahullahu taala wan nun dan nun juga alamat rafa' dengan makna thubutun nun, sabitnya nun. Biasa pada af'al al-khamsah. Ataupun al-amthilah al-khamsah. Itu lebih tepat. Al-wawu dan bermula waw itu khabar harfu atfin. Ialah harah atah. Ialah harah atah. Ay harfu atfin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Al-nunu bermula nun itu khabar ma'tufun. Yang diatahkan akan dia akan nun. Al-dhammati. Atas dhammah. Dhammah depan. Depan kali. Atas pandangan pertama. Atas pandangan kedua. Atas pada al-wawu. Wal-ma'tufu dan bermula yang diatafkan al-marfu'i. Atas marfu' khobar marfu'un. Ialah marfu'. Wa'alamatu raf'ihi dan bermula alamat rafu'nya. Alamat rafu' bagi nun. Ialah khobar dhammatun. Ialah dhammah sifat zahiratu yang zahir ia. Ia dhammah fi akhirihi pada akhirnya. Ia nun. Itu. Habis. Itu selesai. Rafu' ada empat alamat lah. Alamat usul dan furu'. Alamat usulnya ad-dhammah. Alamat furu'nya waw, subutun nun dan alif. Maka dia pun menjelaskan apa yang patut dijelaskan. Fa'amma ad-dhammatu. Adapun bermula dhammah itu. Fatakunu alamatan lirraf'i fi arba'ati mawadi'ah. Pada empat adalah ia dhammah tu bagi rafu' pada empat tempat. Alamat fatakunu maka adalah ia dhammah itu menjadi alamat bagi rafu' pada empat tempat. Irad dia ialah fa'amma maka adapun bermula fa'amma al-fa'u bermula fa' mubtada' sari khabar fa'ul fasihati al-fasihati mudhaf ilaih. Ialah fa fasihah. Sumiyat dipernamakan akan dia akan fa. Mumim mustatir hiya kembali kepada fa. Naik fa'id. Bidhalika muta'adi ghairah. Dengan demikian itu demikian al-fasihah. Likauniha kerana keadaannya dia fa tu. Khabar kaun afsahat menjelaskan ia fa. An jawabi syartin muqaddarin. Daripada jawab syarat yang ditakdirkan akan dia akan syarat. Apa takdir syarat? Takdiruhu bermula takdirnya nya syarat. Idza aratta ma'rifata ma likul. Ma'rifata ma. Idza aratta ma'rifata ma'rifata ma likullin likulli 'alamatin min hadhihi al-'alamati fa aqulu laka amma ad-dhammatu ilah. Idza aratta apabila berkehendak ia oleh kau maf'ulun bih ma'rifata akan mengenal pasti ma barang
ma'rifata ma ma tu mudhafu ilaih, maka pasti akan barang li kulli alamatin min hadhihi alamati ai ma sabata taqdisilah, barang yang telah sabit ia barang li kullin bagi setiap satu, li kulli alamati bagi setiap alamat, min hadhihi alamati daripada alamat-alamat ini. Fa aqulu laka, maka berkata ia oleh aku, laka bagi engkau, amma dhammatu tumaqul qaul bagi aqulu ila akhirih, habis. Wa amma, dan bermula lafaz amma tu khabar harfu syartin, ialah harf syarat, mesti kena ada jawab. Wa tafsirin, dan tafsil harf syarat, kerana itu akan ada jawab, iaitu fatakul tafsil, kerana dia itu nak menjelaskan benda sebelumnya secara terperinci. Jadi biasanya amma dengan emma, amma ni biasanya untuk kita tafsilkan benda yang mujmal. Jadi tadi mujmal rafa' dengan apa, dhammah dengan apa, rafa' dengan dhammah alif waw nun, maka dijelaskan satu-satu. Fatakunu, maka bermula lafaz takunu tu, alfa'u bermula fa' itu khabar waqi'atun fi jawabi amma, berlaku ia fa itu pada jawab amma, jawab amma, amma takunu, okay. Takunu ayat baru, bermula lafaz takunu itu khabar fi'lun ialah fi'il, sifat mudhari'un ya mudhari' ia fi'il. Sifat kedua mutasarrifun, dia pula ditasrihkan, mutasarrifun bertasrih ia min kana an-naqisati, daripada kana naqisah, kana yakunu kun, takunu ay takunu hiya. Tarfa'ul isma, maka bila dia itu mutasarrih daripada takun, daripada kana, maka dia pun macam kana lah. Tarfa'ul isma, merafa'lah ia, ia kana, akan isik. Wa tansibul khabara, dan menasaklah ia, menasaklah ia, ia kana akan al-khabara, akan khabar. Wasmuha, dan bermula isingnya, ising takun tu khabar dhamirun mustatirun, ialah khabar dhamir sifat mustatirun, yang tersembunyi ia, ia dhamir fiha, padanya, pada takun. Jawazan ai istitaran jaizan, akan sebagai sembunyi yang harus, dengan makna kalau nak kata fatakunu hiya, nak zahirkan pemulih. Takdiruhu, bermula takdirnya yang dhamir mustatir ialah hiya, ya'udu kembali ia, ia hiya tu ala dhammati, ta'alu ala pada ya'ud, ala muta'alik, ya'ud muta'alak, kepada dhammah. Jadi dhammah yang mu'annaf, dia rujuk dhamir pun mu'annaf, itu lebih tepat lah. Kalau dia rujuk dhamir dengan muzakkar boleh, tapi jauh sikit lah. Al-madhkuru minal minal dhammah, kalau nak bagi sah, lebih baik tidak perlu kita takdir, terus rujuk kepada sahib lafaz dia. Alamatan, alamatan jadi khabar, khabaru takunu mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih, habis. Tapi jumlah tu jadi jawab, maka jumlah tu i'rab apa? Fa jumlatu takunu, dan bermula jumlah takunu, wasmuha, dan isimnya takun, wa khabaruha, dan khabarnya takun, fi mahalli raf'in, pada mahal rafa', khabarul mubtada'i, khabar bagi mubtada', tu ulama yang tak puas hati, khabar bagi mubtada'. Sebab apa dia kata khabar bagi mubtada'? Sebab fa amma ad-dhammatu, dhammah mubtada'. Amma tu nisbah amma memang syarat, fa tu jawab, tapi nisbah i'rab dhammatu mubtada'. Lepas tu selepas jawab tu khabar. Tu. Ni biasa kan? Terlepas pandang. Wa huwa, dan bermula dia, dia mubtada', ialah khabar ad-dhammatu, dhammah tu mubtada'. Wal jumlatu minal mubtada'i. Ni lagi umum ni. Jumlah daripada mubtada' dan khabar tu la mahalla laha minal i'rab. Tak ada mahal baginya, bagi jumlah tu daripada i'rab, tak ada. Jumlah amma ad-dhammatu fatakunu sampai habis tu tidak ada mahal i'rab, tidak i'rab jazam tu dan sebagainya, ia tidak i'rab apa-apa. Maka dia kata itu jawabu amma, itu jawab bagi amma saja, fatakunu alamatan liraf'i tu hanya jawab bagi amma, tidak ada mahal i'rab, tidak majzum ke apa, tak ada. Sebab nanti kalau ada, kalau ada harah-harah yang menjazamkan syarat dan
dan juga jawab, maka dia fi mahalli jazmin, fi mahalli jazmin, fi mahalli, apa betul lah, ke salah, fi mah, fi fi mahalli, jazmin lah, jazmin ke apa, fi mahalli rafi'in, apa betul lah, fi mahalli jazmin lah, betul, fi mahalli rafi'in, fi mahalli nasbin, fi mahalli jarin, fi mahalli jazmin. Ada yang jazam, mungkin jazam kan syarat dan juga jawab. Nanti akan ada, mungkin kat sini ada kot, jumlah yang fi mahalli jazmin, fi mahalli jazmin. Gitu. Mabni yun, bukan mabni, dia panggil far jumlah tu takun wasmuha bla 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 tu fi mahalli jazmin. Gitu. Fi mahalli jazmin, bahada mahal jazam. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, lirraf'i, lirraf'i fi arba'ati mawadhi'ah. Lirraf'i allamu bermula lam itu khabar harful jarri. Dia buat lil lam lah, selalu sebut harful jarri, ni harful jarri. Boleh ke mana-mana? Boleh mana-mana, ikut lah. Harful jarri ialah harf jar. Ai harfu jarri mabniyun al kasri la mahalla lahu min al i'rab. Itu kalau hak benar. Wal raf'i la marbula lafa raf'i khabar majrurun ialah dijarkan akan dia akan raf'i bil lam. Lam tu dia punya amil dengan lam. Majrur dengan lam. Wa alamatu jarrihi la marbula alamat jarnya, alamat jar bagi raf'i ialah khabar kasratun zahiratun fi akhirih. Kasrah yang zahir ia, ia kasrah pada akhirnya, pada akhir rafa. Wal jar wal majruru, dan bermula jar iaitu lam, wal majrur dan majrur iaitu rafi. Khabar muta'alliku bertaluk ia, ia jar majrur bi alamatan dengan alamat. Jadi lam tu haraja asli. Maka bila haraja asli, kita dalam kepala otak automatik kena cari muta'allaq. Ya muta'allaq mana? Alamat-alamat bagi rafa. Sebab tu kadang-kadang orang baca kitab pondok, dia ulang banyak kali tu, nak tunjuk kata hak tu muta'alak tu. Contoh, ja'a Zaidun ilal madrasah. Telah datang ia oleh Zaid, telah datang tu, kepada. Tu nak tunjuk muta'alak tu, dia ulang begitu. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, mu'alamatan, au muta'alikun bimahzufin. Boleh banyak. Atah dan muta'alikun. Atau bertaluk ia, ia jar majrur itu bimahzufin dengan sesuatu yang mahzuf. Ay bisyai'in mahzufin. Iaitu sifatun li'alamatan. Sifat bagi alamat pula. Ay takdirnya, takdirul kalami. Bermula takdir kalamnya, alamatan kainatan fi arba'ati mawadhi'ah. Alamat yang adalah ia. Ia alamat tu, adalah ia tu yang bertaluk dengan fi. Jadi kalau adalah ia bertaluk dengan fi, dia panggil dharabah. Sudah. Kalau kainatan ta'aluk dengan fi, dia panggil apa? Sudah. Senyap. Mana Asmawi? Hilang habis. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Akan. Fi itu bukan suara. Kainatan ta'aluk dengan fi, zarah apa dia panggil? Memang fi tu bukan zarah, tapi dia panggil zarah apa kalau berta'aluk dengan kainatan tu? Zarah mustaqar, mustaqir. Ada dua, zara mustaqir, zara lahwin. Zara lahwin ta'aluknya selain daripada isim mustaq. Kalau ta'aluk alamatan baru mustaqir, baru zara lahwin. Itu dalam bak zara ta'alak zarfu lagwin dengan zarah mustaqir. Qala al-muallifu rahimahullah subhanahu wa ta'ala, wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jar bagi rafa' khabar kasratun dha'if.
في أربعة مواضيع به. في أربعة مواضيع أبيها علامتان أيضا وأربعة بلا وأربعة سجاب معنون ذلك تعليكون أمتر habis fi arba'ati mawadi'ah fi bermula lafaz fi itu khabar harfu jarrin ila harf jar ar'ai harfu jarrin mabniun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab gitu arba'ati bermula lafaz arba'ati itu khabar majrurun dijarkan akan yo dijarkan akan arba'ah tu dijarkan akan arba'ah bi fi dengan fi okey fi tu dia punya amil wa alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya alamat jar arba'ati khabar kasratun zahiratun fi akhirih kasrah sifat yang zahir ia ya kasrah pada akhirnya pada akhir arba'ati nombor satu tak ada lagi boleh tadi kau terlepas dah Wih, tadi dah. Allah. Nombor satu. Tanbihun. Ay hadha kalamun munabbihun liman ghafala. Oh, ini macam bajuri ni. Al-ilmu wal-ma'rifatu mutaradifan. Haa, ni dalam bajuri dah. Lepas tu ilmu tu satu. Ini gimana mana sama. Al-ilmu bermula ilmu aqaf wal-ma'rifatu dan ma'rifah itu khobar mutaradifani. Haa, sama maksud keduanya. Yang ni atas pandangan pertama. Wa qila wa qala ba'dul ulama kata sebagai ulama furriqa dibezakan akan ia akan al-ilm wal ma'rifah. Ayuh kan. Furriqa bainahuma bainal ilmi wal ma'rifah gitu. Ta'aluk furriqa pada borah. Ah, dibezakan antara ma'rifah dengan ilmu. Wa huwa da marbula dia dia al-farqu tu kembali kepada makna furriqa lah tafriq ataupun wataf wa huwa dan bermula dia tafriquhu perbezaannya itu innal ma'annal ma'rifata anna tu jadi khabar huwa annal ma'rifata bahwasanya ma'rifah itu khabar anna tata'allaku berta'aluk iya ma'rifah berkait iya ma'rifah bil juz'iyati dengan perkara yang jenis juz'i maksudnya dia tu kata nama khas. Kalau subekah kata nama khas juz'i individu tertentu. Ka qaulika ay wa mithalu dzalika. Demikian contoh mika itu sabitul sabi iya ka qaulika seperti kata engkau araftu arafta arafti boleh laka. Telah kenal oleh aku Zaidan maf'ulun bih akan Zaid. Jadi Zaidan tu juz'i lah sebab dia kata nama khas. Dia tertentu kepada individu. Wa Zaidan dan bermula lafaz Zaidan itu wal basaiti atau pada juz'iyat dan juga ma'rifah ni pula tahu benda berkait dengan basait basait jamak taksir bagi basit basitun basita ni basaitu iaitu lawan bagi murakkab dengan makna tidak tersusun kaqaulika seperti kata engkau araftu nuqtatah telah mengetahui oleh aku telah mengenal oleh aku akan nuqtah nuqtah tu tidak ada murakkab dia basit satu titik tu tak bi khilafil ilmi berbeza dengan ilmu fa innahu fa innal ilma maka sesungguhnya ilmu itu khabar yata'allaku bertaluk ia ilmu tu bil kulliyati dengan benda kulli benda yang mafhumnya kulli contoh kal insani wal hayawani insan dan hayawan jadi insan kulli bawah dia ada juz'i zaidun ahmad jadi kalau dia tahu Zaid, makna hak tu ma'rifah. Kalau ilmu, makna dia tahu insan. Gitu. Wal murakkabati atah pada kata bilmu kulliyat dan benda yang murakkab. Bukannya basait. Ka qawlika ay wa mithalu dhalika sabitun dan bermula contoh demikian itu sabit iya ka qawlika seperti kata engkau Zaidun qa'imun. Bermula Zaid itu khabar seorang yang berdiri. Jadi Zaidun murakkab Zaidun qaimun tu jadi Zaidun nisbah tidik pada Zaidun tu benda yang murakkab tersusun daripada pelbagai juzuk ada tangan ada kaki nisbah sini dia murakkab dia jadi ilmu nisbah Zaidun tu saja sebuti jadi juz'i hak tu gi kepada ma'rifah jadi iktibar berbezalah
wa qad i'tirida, dan kadang-kadang qad litaqli, qad litahqiq, sungguh telah diiktirakan al musannih atas musannih, bi annahu, dengan bahwasanya musannih, khabar anna tarjama syai'a, telah membuat bab oleh musannih akan sesuatu, buat bab memperkenalkan sesuatu, walam yadhkurhu, dan tidak sama sekali menyebut ia musannih hu akan dia akan syai', buat bab tapi tak sebut pun. Ha tu mana tadi, walam yadhkuru li'annahu li'anna al-musannifa, kana bahwasanya musannif khabar lam yu'arrif kull wahidin min hadhihi al-alamati, tidak sama sekali mentakrif ia musannif akan maf'ulun bih setiap satu min hadhihi al-alamati, daripada alamat-alamat ni. Dia tulis alamat-alamat tu ada rafa, ada nasah, ada khafa, ada jar, dah dia tidak takrifkan. Jadi ini seolah-olah menyebut sesuatu tanpa menghuraikan dia. Menyebut dah terjemah bab babu ma'rifati alamatin i'rabi, tapi dia tak terjemah atau tidak tafsirkan dan tidak ta'rifkan rafa tu apa, nasak tu apa. Jadi seolah-olah Syekh Musannih ni menterjemah tarjamah ni buat bab tanpa dia hurai bab tu, ta'rif dia. Bi ta'rifin, dengan apa-apa ta'rif. Wa dzakara, dan telah menyebut ia musannih maf'ulun bi syai'an, akan sesuatu. Wa lam yutarjim, tarjamah yutarjimu, yutarjim, dan tidak sama sekali menterjemah ia musannih, tidak buat bab ia musannih lahu, baginya, bagi syai'. Ada benda yang dia hura tapi dia tak buat bab benda tu. Wal jawabu, dan bermula jawabnya anhu, anil musannih, daripada musannih, khobar anna, bukan inna, anna ta'rifa, bahwasanya ta'rif itu, at-ta'rifa isim anna, kama yakunu bil haddi, seperti mana adalah ia ta'rif itu secara had, secara pasti, secara tepat. Nah, dia ada ta'rif bil had dalam nanti, ta'rif bil rasam, ta'rif bil taqsim. Wal alamatu, dan sedangkan bermula alamat tu, yakunu adalah ia bil hadian, apa tu, wa ada waw. Wal alamatu, dan bermula alamat-alamat itu, yakunu adalah ia, kama yakunu bil haddi, anna ta'rif, kama yakunu bil haddi, wal jawabu anhu anna ta'rif kama yakunu bil haddi, wal alamatu, sedangkan bermula alamat-alamat itu, mulainya takunu lah, takunu adalah ia, ia alamat itu, ataupun gini, yakunu ay yakunu ta'riful alamati, adalah ta'rif bagi alamat-alamat tu, alamat-alamat i'rab, rafa' dan sebagainya tu, ataupun dhammah dan sebagainya. Jadi dhammah, alif, waw, ya tu dia tidak tafsirkan, dia tidak ta'rifkan, tapi sebut. Begitu juga alamat tu, yakunu ay yakunu ta'rifuha, adalah ta'rifnya, ta'rif alamat tu, bi taqsim, dengan cara taqsim, dengan cara pembahagian. Jadi contohnya rafa', rafa' tu dengan apa? Dengan dhammah, atau dengan alif, atau dengan waw, atau dengan nun. Jadi ta'rif rafa' itu berlaku secara taqsim. At-ta'rifu bi taqsim, bukan bil had, bukan bil rasam, bi taqsim, dengan pembahagian. Wala syakka, syakka isim la linafil jinsi, dan tidak ada sama sekali jenis syak, annal musannifa jumlah tu khabarlah, bahwasanya musannif itu, arrafa hadhihi alamati, telah menta'rifkan ia musannif akan segala alamat-alamat ini, bi taqsimi, dengan secara pembahagian. Haitsu, dengan sekira-kira, qassama ar-raf'a, telah membahagilah ia musannif akan rafa', ila asliyin, kepada asli, iaitu dhammah, far'iyin, dan kepada far'i, ataf asli, iaitu apa? Alif, waw, nun. Wal khafda, ataf berkata, ar-raf'a dan khafa', wal nasba dan nasa', wal sukuna dan sukun. Sukun. Wal jazma, maksudnya. Rafa', nasa', khafa' ada, jazam ni. La'allah suwa' al-jazma. Al-jazma, alamat asal dia, sukun. Alamat huruf dia, hazah hara'illa, hazah nun. Kadhalika, habis.
Kadzalika ai kadzalika raf'i, seperti mana demikian rafu' juga, iaitu khafa itu ada alamat asli, ada alamat far'i. Nasab tu ada alamat asli, ada alamat far'i. Suku tu kena tukar kepada jazam, la'alla suq jazam, sebab suku tu alamat jazli. Al-ula faqala, maka berkata oleh musannif li raf'i arba'u alamatin, bagi rafu' itu ada 4 alamat. Al-ula, bermula yang pertama, khabar alamatun asliyatun, ialah alamat asli. Wa thalathul baqiyatu, dan bermula 3 yang baki itu, khabar marfar'un. Far'un ay mufarra'un, yang dipecahkan akan dia anha, daripadanya, daripada dhamma, daripadanya, daripada alamat asliyah. Intaha ay intahal kalam minhu minal musalli, minal syarih, habis. Fi arba'ati mawadi'ah. Tu baca lah. Baca lah. Baca lah. Betul. Waljaru. Waljaru walmajruru. Wajar majruru muta'alikum bi alamatan aydan. Tu baca lah. Sampai. Bifi. Bifi, bifi, bifi. Mana bifi ni? Fi harfi jarri arba'ati majruru bifi itu. Batu wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jar bagi arba'ati itu khabar kasratu zahiratun fi akhirihi, kasrah yang zahir, ia kasrah pada akhirnya arba'ati. Arba'ati wal jar wal majruru, dan bermula jar dan majruru itu muta'allikun, berta'alu iyo iyo jamajurur bi alamatan aidan, dengan alamat juga. Mana alamatan, alamatan, alamatan li fi arba'ati mawadi'ah, gitu. Habis. Kemudian kata mu'alih rahimahullahu ta'ala, wa arba'ati, dan bermula lafa arba'ati itu mudhafun khobar, ialah mudhaf. Wa mawadi'ah, dan bermula lafa mawadi'ah itu mudhafun ilaihi khobar, ialah mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi al-fathatu. Fathah. Ilahi segi. Sebab apa? Niyabatan maf'uli ajli. Ini cara Arab mamnu' nasarah. Ini tak ada sebelum ni. Niyabatan al-kasrati, kerana ganti daripada kasrah. Li'annahu, kerana bahawasanya. Ya mawadi'atu khabar ismun, ialah ising. La yang sarifu, yang tidak terima tasrih ia ising. Dengan makna tidak terima tadwin, dan tidak terima balik bawah. Wal mani'u, kena sebutlah apa yang mencegahnya. Wal mani'u, dan bermula yang mencegah lahu baginya, bagi mawadi'a minas sarfi, daripada terima tanwin atau membaik bawah, sarah istilah dia, khabar sighatu muntahal jumu'i, sighah muntahal jumu' atawaza mafa'ilu. Amin. Itu cara Arab mamnu' nasarah yang sebelum ni tak ada lagi. Boleh apa ya? Fil ismi, jadi ya raf'i fi apa alamat, fatakunu alamatan lirafi fi arba'ati mawadi'ah. Fil ismi, pada isim, pada isim rafu, alamat yang mana tadi, fatakunu, maka adalah dhammah itu alamat rafu pada 4 tempat, iaitu antaranya isim. Fi, bermula lafaz fi itu khabar harfu jarrin, ialah harah jar. Jarrin mudhafu ilaih, harfu tu khabar, fi tu mubtada, fi dengan makna lafaz. Wal ismi, dan bermula lafa ismi tu majrurun khobar, ialah dijarkan akan dia akan ismi bi fi, dengan fi tu dia punya amil. Wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhiri, habis. Wal jar wal majruru, dan bermula jar dan majrur itu khobar muta'allikun, berta'alu iyo iyo jar majrur bi mahdhufin ay bi syai'in mahdhufin, dengan sesuatu yang dihazahkan akan dia akan sesuatu itu. Badalun min arba'ati, ay huwa, bermula dia, dia fil ismi tu bada daripada arba'ah, arba' fi arba'ati mawadi'ah, apa dia? Fil ismi, itu badal. Badal apa? Badal ba'du min al-kul. Kemudian habis, kemudian al-mufradi, fil ismi al-mufradi, na'at, na'atun khobar, ialah na'at lil ismi, bagi isim itu matbu' mausuf. Wa na'atul majruri majrurun, dan bermula na'at bagi majrur khabar itu juga majrur. Wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirihi, tanpa terjemahan. Habis. Wa jam'i taksiri ataf pada al-ismi, al-wawu, dan bermula wawu itu khabar harfu atfin, ialah harfu atah
أي حرف عطف مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. وجمعي لا بربولة لفظ جمعي تو خبر معطوف يلا معطوف يعطف كأكدي أكجمعي على الاسم أتى اسمي. والمعطوف على المجرور مجرور تو dia punya kaedah yang dia atahkan ke atas majrur itu majrur. Wa alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya, alamat jar jam'i taksir jam'i itulah ialah khabar kasratun zahiratun fi akhirih, kasrah yang zahir ia ya kasrah pada akhirnya nya jam'i. Wa jam'i dan bermula lafaz jam'i itu khabar mudafun ialah mudaf. Wa taksiri dan bermula lafaz taksir itu khabar mudafun ilaihi ialah mudaf ilaihi. Wahua dan bermula dia dia taksi itu majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih nuqtah. Selesai tanpa terjemahan. Nombor 2 tanbihun ai hadha kalamun munabbihun liman ghafala. Bermula ini ialah satu kalam yang memperingatkan ia kalam kepada orang yang lupa. Jam'ut taksiri bermula jamak taksir itu mubtada sani maknahu bermula maknanya makna jamak taksi lughatan tamis nisbah bahasa ai min jihatil lughati khabar bagi jam'u mutlaqut taghyiri semata-mata berubah, mata-mata berubah itu taksilah kasara yukassiru taksiran wastilahan ila asmawi lakon. Dan dalam istilah pula ma taghayyara fihi bina'u mufradihi bina'u mufradima, barang yang berubah padanya pada barang oleh bina mufradnya barang. Jadi mufrad ni contoh talib betul berubah jadi tulak, tu berubah bina'a tu huruf mabani tu berubah ai lafzi mufradihi yakni lafaz mufradnya tafsir bagi mufradihi ai tafsiriyah. Lafaz mufradnya nyemma sawa'un kana ta'mim sama ada adalah at-taghayyuru itu isim kana berubah itu biziyadati dengan tambahan faqa' saja dalam asmawi ada dah nahwu ay wa mithalu dhalika dan bermula contoh demikian itu demikian at-taghayyur biziyadati faqat nahwu ialah contoh sunwin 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 dengan sinwan tu jadi sunwin tu mufrad sinwan jamak jadi dia tambah apa alif nun ha au bil kha au bin naqsi atah pada kata ziyadah ataupun dengan kurang faqat saja katukhmatin dan seperti tukhmah wa tukhamin dan tukhaf tukhaf tu jamak taksi tukhmatin tu singular jadi dia kurangkan apa ta marbutah ha au bis syakli faqat ataupun dengan perubahan baris saja ka asadin seperti asad jadi wa usudin dan usud asad usud berubah baris tapi tak ubah huruf mabani tak berubah ini dengan mana singa au biziyarati ataupun dengan tambahan ma'a taghayyuri syakli serta berubah baris karajulin ay wa mithalu dhalika sabitun karajulin wa rijalin seperti rajul singular rijalin jamak au bin naqsi ma'a taghayyuri syakli ataupun kurang huruf dia serta berubah dia punya baris ka kitabin wa kutubin seperti kitab dan kutub jadi alih tak ada dah serta jamak kemudian kah bila asalnya ki jadi ku ha gitu au bi ziyadati wan naqsi ma'a taghayyuri syakli semua belaka dengan tambah patu kurang serta berubah baris nahwu ulamin wa ghilmanin ulamin jadi ghilman tambah nun kurangnya ku mana? Kurangnya ku alif ku mi. Dia tambah nun dan juga dia tambah nun. Kemudian tambah alif selepas mim. Yang kurangnya ialah dia buang alif selepas lam. Kemudian beza bari asalnya ghulman, ghulam jadi ghilman. Asalnya lam berbaris ghain bari dhamma, tiba-tiba bila jamak ghain tu bari bawah, lam tu bari mati. Habis. Intaha al-kalamu habislah percakapan itu minhu minasyarih daripada syarih qala al-musannifu rahimahullah jamak taksi boleh dah wa jam'il muannatsil salimi dan jamak muannats salim al-wawu dan bermula waw itu khabar harfu 'athfin ila harakatah ay harfu 'athfin mabniyun 'ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab wa jam'i dan bermula lafaz jam'i itu khabar ma'tufun diatahkan akan dia 'ala al-ismi ataisi itu atas pandangan pertama
Atau pandangan kedua jam, atau pada jam'i taksir. Kasratun, zahiratun, fi akhirihi, wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alam wal ma'tufu al majruri majrurun. Dan yang diatakan atas majrur, itu majrur. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, jam'i. Khas kasratun, khabar, kasratun, zahiratun, fi akhirihi, selesai. Wa jam'i mudhafun, dan bermula jam'i itu, khabar, mudhafun, selesai. Wal muannatsi dan bermula lafaz muannah khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaih sifat majrurun yang dijarkan akan dia akan mudhafun ilaih wa alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya alamat jar muannats khabar kasratun zahiratun fi akhirih ialah kasrah yang zahir ia ia kasrah pada akhirnya pada akhir muannatsi as-salimi bermula as-salimi itu khabar na'tun li jam'i jaga-jaga yang salim yang sejahtera tu jamak bukannya muannas. Jadi bab tu kena terjemah makna juga. Salim tu apa dia sejahtera. Siapa yang sejahtera jamak tu? Sebab dia ikut mufrad dia, dia tidak berubah mufrad dia seperti jamak taksi. Na'tul li jam'i wa na'tul majruri majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih tanpa terjemah. Seterusnya wal fi'lul mudhari wal fi'lul mudhari'i dan fi'il mudhari'. Bagi bawah juga al-wawu bermula waw itu khabar harfu atfin ialah harata wal-fi'li wal-fi'li dan bermula lafaz fi'li khabar ma'tufun diatahkan akan dia alal ismi atas isi atas pandangan pertama diatahkan kepada jam'il mu'anafis salimi atas pandangan kedua wal-ma'tufu alal majruri majrurun tanpa terjemah wa'alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya alamat jar fi'li kasratun ialah khabar kasrah sifat zahiratun yang zahir ia ya kasrah fi akhirihi pada akhirnya yang al-fi'l al-mudhari'i bermula lafaz mudhari' itu na'tun lil-fi'li ha, jadi kena-kena fi'il mudhari' mana mudhari' itu sifat jadi kalau dia tu nakirah fi'lun mudhari'un kalau ada al-illah al-fi'lu al-mudhari'un wa na'tul majruri majrurun wa alamatu jarrihi kasratu zahiratun fi akhirihi tanpa terjemahan alladhi fi'il mudhari kena qaid sifat na'tun thanin khabar na'a sifat na thanin yang kedua lil fi'li bagi fi'il mudhari sifat pertama mabniyun lagi pula dibinakan akan dia akan na'at itu ala sukuni atas sukun atas sukulah alladhi yur fi mahalli jarrin pada tempat jar li annahu kana mahwasanya alladhi ismun mabniyun la yadhharu fihi i'rabun tanpa terjemah biasa jumpa lah tak ada terjemah lam alladhi lam yang mana tidak harfu nafin ialah harfu nafi sebab apa? Dia nafi yattasil wa jazmin kenapa? Kerana dia menjazangkan fi'il mudhari' yattasil wa qalbin dengan makna tukar daripada makna fi'il mudhari' kepada makna madhi dengan makna sejak dahulu lagi fi'il mudhari' itu akan marfu' dengan dhammah jikalau tidak bersambung ila akhirih ha. Yattasih tidak bersambung yattasih arab macam mana khabar fi'lun mudhari'un majzumun bila mu'alamatu jazmihi as-sukunu tanpa terjemah benda biasa lah sukunah yattasih lam yattasih bukan sukun muqadara sukun zahirah kita boleh tambah lah wa'alamatu jazmihi as-sukunu zahiratu fi akhirih boleh bi akhirihi tidak bersambung sama sekali fi'il mudhari' itu pada akhirnya pada akhir pada akhir fi'il mudhari' jadi fa'il bagi yattasih syai'un depan lah al-ba'u bermula ba' itu khabar harfu jarrin ialah harf jar wa akhirihi dan bermula lafaz akhirihi mubtada khabar majrurun bicarakan akan dia akan akhirihi bil ya bil ba'i dengan ba hak tu amil dia wa alamat jarrihi dan bermula alamat jarnya alamat jar akhirih khabar kasratun ialah kasrah sifat zahiratun yang zahir ia ya kasrah fi akhirih pada akhirnya akhir bagi akhir bagi ba akhir bagi akhirih wal jaru wal majruru dan bermula jar majrur itu khabar muta'alliqun bertaluk ia ia jar majrur
bi yattasil, dengan yattasil makna yattasil itu muta'allaq, bi akhir itu jar majrur muta'alliq, wa akhiri la bermula lafa akhiri khabar mudhafun ialah mudhaf, wal ha'u la bermula ha itu khabar mudhafun ilaihi, sifat mabniyun dibinakan akan dia akan mudhafu ilaih, alal kasri atah kasrah akhiri fi mahalli jarrin, pada mahal jar akhir li'annahu li'anna al-ha' kana bahwasanya ha' itu khabar ismun ialah isim mabniyun dibinakan akan dia akan isim, la yadhharu fihi yang tidak zahirlah padanya pada ha' tu i'rabun fa'il ulih i'rab habis wa syai'un da syai' fa'ilu yattasil iaitu khabar ialah fa'il bagi yattasil, khabar marfu'un sifat yang dirafu'kan akan dia akan fa'il itu wa alamatu raf'ihi dhammatu zahiratun fi akhirih, tanpa terjemah senang ya raf'i atu wal jumlatu min al fi'li wal fa'ili silatul mausul, ni kalau dia silah alladhi mesti kena cari dua silah dan a'id dia, silah sama ada dia jumlah fi'liyah, jumlah ismiyah, syibih jumlah. A'id tu makna dhamir yang kembali kepada alladhi. Dua ni kalau tak jumpa kena cari. Dua ni kalau tak jumpa kena takdir. Contoh ma biasanya ma qablahu, ai ma sabata qablahu. Barang yang sabi iyo, iyo barang qablahu. Gitu contoh. Iaitu silatul mausuli. Silatu khabar al-jumlati, al-jumlatu al-mausuli mudhafu ilaih. La mahalla laha, tidak ada tempat sama sekali sabitun yang sabit laha baginya bagi jumlah. Min al-i'rabi daripada i'rab. Wal a'idu, ha tengok bila ada silah mausul mesti ada a'id. Wal a'idu ialah khabar ad-dhamiru. Yang a'id yang kembali itu rujuk dhamir adalah dhamir min akhirih daripada perkataan akhirih. Akhirih ai akhiril ladzi. Itu. Kalau tidak ada a'id mesti ada masalah mausul tersebut, sama ada kena takdir ataupun ada masalah. Wa amma wa ammal wawu fatakunu alamatan lirraf'i fi mawdi'aini, adapun bermula waw itu jawab lagi pula khabar jumlah tu, maka adalah ia ia waw tu alamatan ialah alamat lirraf'i bagi rafa' fi mawdi'aini pada dua tempat, alamat-alamat pada dua tempat, alamat-alamat pada rafa'. Jadi alamat ni dia muta'addi, dia muta'addi, dia muta'alliq dengan dia bertakluk dengan dua harah jar lirafi dengan fi mawdi'ain. Qala muallif rahimahullah wa amma alwaw, ada wa amma, ada bermula lafaz amma, alwaw bermula waw itu khabar harfu 'athfin ialah harah atah, ay harfu 'athfin mabniyun 'ala al-fathhi la mahalla lahu min al-i'rab, aw bermula aw lil istinafi ataupun ay sabitatun lil istinaf, sabit ia ya waw itu bagi istinah, boleh juga istinah apa bayani contohnya. Wa amma la, adapun bermula lafaz amma harfu syartin ialah harah syarat wa tafsirin dan tafsir. Boleh hafal lah. Kalau amma ni dia panggil harah syarat dan tafsir, sebab amma mesti ada jawab lagi pula sedang mentafsirkan sesuatu. Wal waw, dan bermula waw itu mubtada'un khabar ialah mubtada' marfu'un bil ibtida'i tu'amil ya, wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih, selesai. Wa takunu, maka bermula lafaz takunu itu alfa'u mubtada' sani, bermula fa itu waqi'atun khabar mubtada' sani, berlaku ia fi jawabi amma, pada jawab amma. Wa takunu fi'lu, dan bermula takunu tu fi'lun mudhari'un mutasarrifun, ni cara i'rab kana nakisah. Macam ni ya, fi'lun mudhari'un mutasarrifun bikana an-nakisah, boleh, ataupun satu lagi fi'lun mudhari'un naqisun, boleh juga fi'l mudhari' ya naqis ya tarfa'ul isma wa tansibul khabara sababi, boleh juga itu. Ada dua jalan i'rab untuk naqisah. Tarfa'ul isma marfu'la ia ia takun itu maf'ul bih akan ising, wa tansibu, dan menasaklah ia ia takut maf'ul bih al-khabara akan khabar. Wasmuha, dan bermula isingnya. Bila takut, maka dalam kepala otak mesti set ada ising ada khabar. Mana khabar mana ising.
maka isinya isi takut khabirun mustatir, ialah dhamir yang tersembunyi, ialah dhamir fihi padanya pada yang takut jawazan ai istitar jaizan, akan sebagai sembunyi yang harus. Makna kata nak kata takunu hiya boleh, takdiruhu bermula takdirnya, bermula takdirnya, takdir bagi isik itu hiya, ialah hiya ya'udu kembali ia hiya ala alwawi atah waw hiya ayu alwaw. Jadi makna alwaw tu muannaf, muannaf majazi. Alamatan, ha, itu khobar takun jelah. Khobaru takunu mansubun alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhiri. Lepas tu i'rab jumlah lah pula sebab dia jawab. Wal jumlatu min takunu wasmuha wa khobaruha fi mahalli raf'in. Ha, faham rafu' sebab tadi tu mubtada. Syarat dia itu i'rab mubtada. Jawab dia khobar. Ha, fi mahalli raf'in khobarul mubtada'i alladhi sifat al-mubtada. Ya mana mubtada itu huwa khobar. Eh huwa bermula dia dia alladhi mubtada khobar al-wawu ialah waw. Ha, tu dia punya mubtada dia. Wal jumlatu la. Ha, jumlah syarat dan juga jawab ni ada mahal ke tak? Gitu. Tu cara syarat. Wal jumlatu minal mubtada'i wa khabarihi, dan bermula jumlah antara daripada mubtada dan khabarnya yang mubtada la mahallanaha, tidak sama, tidak ada sama sekali tempat laha baginya, bagi jumlah minal i'rabi, daripada i'rab. Kemudian jawab syarti ai huwa bermula dia ataupun hu hiya bermula dia dia al jumlah minal mubtada wa khabarihi tu ataupun ya bukan kan fatakuru tu, fatakuru tu fatakunu alamatan liraf'i itu jawabu syarti, ialah jawab syarat. Syaratnya mana? Amma. Wahuwa dan bermula dia, dia syarat ialah khobar amma, ialah amma. Sudah. Liraf'i bagi rafa'. Nah, allamu bermula la itu harfu jarrin. Ay harfu jarrin mabniyun ala kasri la mahalla lahu min al-i'rab. Allamu harfu jarrin warraf'i, dan bermula raf'i itu khabar majrur, ialah ini jarkan akan ia akan rafu' billami dengan la. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jarri raf'i itu kasratul khabar, kasratul zahiratun fi akhirih. Usai. Wal jar wal majruru khabar muta'alliqun bi alamatan, jadi alamatan muta'addi eh muta'alliq dengan dua. Lirraf'i fi mawdi'ain. Boleh tak? Boleh. Kalau dia panggil ini kalau satu muta'alak, dua muta'alik. Kalau dua muta'alak, satu muta'alik, tu dia panggil ta'aluk tanazuk. Ta'aluk tanazuk kosi. Contoh lagi apa? Contoh kita kata Zahaba Zaidun, Zahaba Zaidun, Zahaba Zaidun. Contohlah kita kata ja'a tu tak muta'addi dengan ifi, contoh hari. Ya ja'a ni muta'addi dengan ila, zahaba ila, zahaba tu muta'addi. Apa dia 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 amil kepada ila, ja'a zahaba ila. Kita contoh kita kata fi. Contoh kita kata zahaba Zaidun wa ja'a Amrun fil madrasati. Jadi fi tu muta'alak dia mana? Ja'a dengan zahaba. Ha, tu ta'aluk tanazuk ni. Ha, muta'alak muta'alik satu, muta'alak dua dah ke atas. Ha, tu contoh lah kalau kita kata zahaba tu muta'alik dia dengan ila, dengan fi. Padahal zahaba tu dengan ila. Pergi ia kepada, bukan pergi dalam. Tu buat contoh ya. Kata musannif rahimahullahu ta'ala fi mawdi'aini, pada dua tempat, dua tempat saja yang dengan waw. Fi bermula fi itu harfu jarrin khobar, ialah harah ja, ay harfu jarrin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Wa mawdi'aini, dan bermula lafaz mawdi'aini itu khobar majrurun, ialah majrur bi fi, dengan fi. Fi itu dia punya amil. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya, alamat jar bagi mawdi'ain, bagi mawdi'ain itu al-ya'u khobar al-maftuhu. Ha, ni baru ni tak ada ni cara i'rab musanna masuk atau majrur. Al-ya' al-maftuh, ya yang difathahkan akan naik fa'il ma barang
takdir silah. Sabata yang telah sabi iyo ya barang. Qoblaha qoblal ya sebelum iyo. Jadi na'a sababi. Na'a sababi kerana di a'id dhamir depan. Bukan a'id dhamir mustatir kepada iyo kan. Lepas tu al-maksuru sifat iyo lagi yang dikasrahkan. Akan na'a fa'i ma barang. Sabata yang telah sabi iyo ya barang. Ba'daha ba'dal ya. Itu cara Arab. Cara Arab apa? Majrur musanna. Nah, sama jugalah kalau fathah atau masuk musanna. Kenapa begitu? Li'annahu li'anna maudhi'ain, karena bahwasanya lafaz maudhi'ain khabar musannan ialah musanna dua. Wa nunu dan bermula nun itu khabar iwadun ialah ganti ani tanwini pada daripada tanwin fi ismil mufradi pada isim mufrad. Ini pun maklum dalam asmawi dulu dah. Sebab asal mufrad dia apa? Asal mufrad dia maudhi'un. Ada ya, ada nun seolah-olah maudhi'un ada nun. Lepas tu tiba-tiba musanna tidak ada nun, tak leh. Ada nun juga, ada nun juga tapi tidak tanwin lah. Maudhi'aini bari bawah. Hak tu tu ganti isim mufrad kalau tanwin. Ha gitu eh. Wal jaru wal majruru dan bermula jar iaitu fi wal majruru iaitu maudhi'aini khabar muta'alliqun bertaluk ia jar majrur bi alamatan aidan dengan lafaz alamat juga. Hai abi ni kalau bertadi dengan alamatan makna dia dharah laghwin. Habis nombor satu. Qala al muallif tanbihun ay hadha kalamun munabbihun liman ghafala. La farqa, tidak ada perbezaan. Bainal wawi, antara waw. Ay la farqa sabitun. Farqa isim la dinafid jinsi. Takdi khobar sabitun sabi iyo. Bainal wawi, antara waw. Antakuna sama ada. Ay sawaun antakuna. Sama ada adalah iyo. Iyo waw tu zahiratan zahir iyo. Kaja'a ay kaqaulika. Seperti kata engkau. Ja'a zaiduna, telah datang oleh banyak zaid. Waw tu. Ataupun au muqaddaratan, ataupun yang ditakdirkan akan dia akan waw. Kaja'a aika kaulika, seperti kata engkau. Ja'a muslimiyah. Dulu ja'a muslimiyah. Fa inna aslahu, maka sesungguhnya asalnya asal muslimiyah tu khabar muslimuna li, orang-orang Islam bagi aku. Batu hudifatillamu, dihazahkan akanlah. Kerana ilak litakhfifi, kerana untuk meringankan. Jadi asalnya ni muslimunai. Jadi gitu. Lam tak ada. Muslimunai. Wan nunu dah bermula nun. Dan nun apa? Berkata lam. Hazah nun juga. Jadi apa? Muslimui. Jadi gitu. Lil idhafati. Ilak baik kata, kenapa kena hazah? Sebab ni idhafat. Ni idhafat pada ia lah lepas buang lam. Fasara maka jadilah ia muslimui. Ha gitu. Maka jadilah ia muslimuna tu, muslimuna li tu, jadi muslimui. Ha. Ijtama'atil wawu wal ya'u, telah berhimpunlah oleh waw dan ya, waw dengan ya. Wasabaqat ihdahuma, dan telah terdahululah oleh salah satu daripada waw dan ya. Bisukuni dengan sukun, muslimuiya. Ha, waw tu lah telah terdahulu sukun. Fakulibatil wawu ya'an, maka berubahlah akan waw itu sebagai ya. Jadi, muslimui. Jadi gitu pula. Lepas tu dimasukkan wa udghimatil ya'u, dan diidghamkan, dimasukkan akan na'i fa'i ya fil ya'i, pada ya. Jadi muslimuyya. Jadi gitu. Fasara muslimuyya. Okey. Bi dhammin mimi, dengan dhammah bi muslimuyya. Atsaniyati ha muslimuyya. Summa kemudian ulibatil dhammatu, ditukarkan akan dhammah itu. Dhammah pada mana? Muslimuyya tu. Jadi kasratan, jadi muslimiyah. Kenapa? Li munasabatil ya'i, kerana munasabah ya itu, iaitu harakat munasabah sebelum ya bagi bawah. Maka dia tu bagi bawah, tukar bagi ya. Fasara maka jadilah ia muslimiyah, jadi muslimiyah. Ha, tu jalan cara dia. Dalam asmawi ada dah. Wa i'rabuhu, dan bermula i'rabnya, i'rab muslimiyah tu. Ya'a. Bermula lafaz ja'a tu khabar fi'lun madin. Senanglah fi'lun madin mabniyun 'ala al-fath'i la mahalla lahu min al-i'rab. Wa muslimiyya fa'ilun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi al-wawu, al-wawu al-munqalibatu.
yang tertukar ia ataupun al-munqalabatu yang al-munqalibatu yang bertukar ia ia waw ya an akan ya maf'ulun bih bagi munqalibah al-mudghamat al-mud al-mudghamatu yang diidghamkan akan dia akan waw yang bertukar ya ni fi ya il mutakallimi pada ya mutakallim iaitu pada li. Ha ni cara i'rab ni muslimiyah ni khusus. Kenapa? Sebab apa begitu? Maf'ul ajlih niabatan kerana ganti anil dhammati daripada dhammah. Ha sebab tu i'rab dengan alif dengan waw yang ditukar kepada ya yang diidghamkan kepada ya mutakallim. Li'annahu kana bahwasanya muslimiyah itu khabar jam'u mudzakkarin salimun jam'u muzakkar salim. Wa muslimiya itu khabar mudhafun wa ya'ul mutakallimi mudhafun ilaihi mabniyun ala al-fathi muslimiya ya fi mahalli jarri pada mahajari annahu kana bahwasanya ya mutakallidu ismun mabniyun la yadharu fihi i'rabun habis. Nah, kita terima tu ma'ruf intaha intaha al-kalamu minhu min asyarih habis. Qala al-muallifu rahimahullah ta'ala fi jam'il mu'annath mudzakkar salim. Ah? Loh, kata dah intaha min syarah. Oh, kita lain lah sama saya semawi. Fi jam'i, ai fi jam'il mu'annath salim mudzakkar salim. Fi bermula lafaz fi itu khabar harfu jarrin yalah haraja ay harfu jarrin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab wa jam'i la bermula lafaz jam'i itu khabar majrurun bi fi dijarkan akan ia akan jam'i itu dengan sebab fi tu amil wa alamatan wa alamatu jarrihi bermula alamat jarnya jam'i khabar kasratun ialah kasrah sifat zahiratu yang zahir ia ya kasrah fi akhirih pada akhirnya kasrah wal jarru dan bermula jar wal majruru dan yang majrur itu khabar muta'alliqu berta'alluq ia jar majrur bi mahdhufin dengan sesuatu ai bi syai'in mahdhufin dengan sesuatu yang dihazahkan akan ia ke sesuatu taqdiruhu bermula taqdirnya nya mahzuf khabar ka'inun ka'inun. Ah ni panggil jadi fi tu apa dia suara مستقيرا ونصبون لها بدل من موضعين أي هو برملا ديا ديا في جمعي دو بدل من موضعين daripada lafaz موضعين بدل أي هو juga برملا ديا itu بدل بعض من كل بدل بعض من الكل وجمعون برملا وجمعين برملا lafaz جمعي itu خبر betul. Mudhafun ialah mudhaf. Mudhafu ilaihi hak mudhakar. Wal mudhakari dan bermula lafaz mudhakar. Mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirhi tanpa terjemah. As-salimi sifat jam'i iaitu na'tun ialah na'at di jam'i bagi jam'i wa na'tul majruri majrurun kaidah dan bermula na'at bagi majrur khabar itu majrur. Wa alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya alamat jar bagi as-salimi khabar kasratun ialah kasrah sifat zahiratun yang zahir ia ia kasrah fi akhirih pada akhirnya nya as-salim. Ha senang. Nomor 2. Qala al-muallif rahimahullah faidatun. Ai hadhihi faidatun. Bermula ini satu faedah. La farqa. Farqa isim la nafi jinsi. Ai la farqa sabitun. Tidak ada jenis perbezaan yang sabit ia fi jam'il mudzakkaris salimi pada jamak muzakkar salim. Sawa'un kana 'alaman sama ada adalah ia jamak muzakkar salim itu 'alaman 'alam kazaiduna ay wa dhalika kaunuhu 'alaman sabitun kazaiduna. Ta'alluq syartu mazhum mutara khabar. Au sifatan ataf 'alaman ataupun sifat sifat sini mana isi wasaf kamudzibuna adzaba yudzibu idzna wa huwa mudzibun yaitu seperti orang-orang berdosa ai kaunuhu sifatan wadzalika kaunuhu sifatan sabitun kamudzibuna
Aika kaulika mudzibuna. Ah, itu jamak muzakkar salim juga, tapi dari sudut sifat bukan isi alam. Wa yushtaratu fil alami, dan disyaratkan pada isi alam tu naif fa'il ay yakuna, bahwa adalah ia ia alam li muzakkarin akilin, bagi muzakkar satu, lagi pula sifat akilin yang berakal ia, lagi pula khalid minta itaklifi, yang bebas ia muzakkar tadi daripada tak tadi. Tak tadi ada. Wa min at-tarkibi, ha ni semua asmaul belaka ni. Kalau tak tadi contoh Talhah. Kalau tarkib min at-tarkib contoh ba'la bakar, tarkib masjid. Wa min al-i'rabi, dan daripada i'rab bi harfaini, dengan dua huruf, iaitu apa? Musanna jamak. Jadi kalau benda dah musanna, benda dah jamak, nak jamak lagi buat apa? Al-jam'u la yujma'. Al-musanna la yujma'. Musanna dan jamak tidak akan dijamakkan lagi. Wa yushtaratu fi sifati, habis. Itu untuk syarat pada isi alam. Ada dalam asbawi. Wa yushtaratu, dan disyaratkan fi sifati, pada sifat itu antakuna, bahawa adalah ia, ia sifat sifatan di muzakkarin. Ha, sifat bagi muzakkar lah, sebab nak buat jamak muzakkar salim. Lagi pula sifat muzakkarin akilin, lagi pula yang berakal. Sama juga khalid minta itaklifi, yang bebas ia dari perletak taklif. Laisat min babi af'ala, yang bukanlah ia, ia sifat tu min babi af'ala fa'la, daripada bab af'ala. Af'ala tu untuk muzakkar, mu'annahnya fa'la. Ha, tak boleh. Wala, dan wala juga min babi fa'lan fa'la. Fa'lan tu untuk muzakkar, fa'la tu muzakkar mu'annas. Ha, tak boleh ada fa'la, tak boleh ada sifat, wazan sifat tu atau wazan af'ala atau wazan fa'la. Eh, atau wazan fa'lan. Kerana dia punya mu'annas dia fa'la dan juga fa'la. Ha, wala mimma yastawi fihi al-muzakkar wal-mu'annas. Dan tidak juga daripada barang yang bersamaan ia, ia barang, bersamaan ia, fihi padanya barang, fa'il al-mudhakkaru wal-mu'annafu. Mudhakkar dan mu'annaf. Contoh, kataan, sabur. Ha, sabur tu boleh pergi mu'annaf. Rajulun saburun, tu mu'zakkar. Imra'atun saburun, boleh untuk mu'annaf. Ha, tak boleh. Jadi sifat, mesti dia itu mu'zakkar, nak buat jawab mu'zakkar salih tu. Mesti muzakkar, berakal, bebas daripada tak taknis. Bukan daripada bab af'ala fa'la. Bukan daripada bab fa'lan fa'la. Bukan di kalangan benda yang sama saja sifat antara mu'annas dengan muzakkar. Habis. Itu rujuk asmawi lebih detail. Intaha intahal kalamu minhu minasyarih. Habislah oleh kalam itu daripada syarih. Yang dia nukil daripada siapa? Boleh cek lah. Ha, kalau tengok zahir sini, asmawi banyak ni. Qala al-muallif wa fil asma'i, dan pada nama-nama isi-isi itu al-khamsatu. Ah, mana ni? Wa fil asma'i al-khamsati. Atah lagi pada jamak muzakkar salim. Antara i'rab dengan alih itu, dengan rafa' dengan rafa' dengan apa? Rafa' apa ni? Ah, rafa' dengan ya. Rafa' dengan alih, silap. Rafa' dengan alih dah waw. Waw ah. Ialah al-asma' al-khamsah. Wal waw dan bermula waw itu khabar harfu hatfin ay arfu atfin mabniyun al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Wa fi dan bermula lafaz fi itu harfu jarrin ialah harf jar ay mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Wal asma'i dan bermula lafaz asma' itu khabar majrurun dijarkan akadiyo akad asma' bi fi dengan lafaz fi fi tu'amil. Wa alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya nya asma' itu khabar kasratun sifat zahiratun fi akhirihi. Habis. Tak terima. Wal jar wal majruru muta'allikun bi mahdhufin ay bi syai'in mahdhufin. Takdiruhu bermula takdirnya nya mahdhuf kainun macam biasa. Maka zarah mustaqir. Ma'tufun ya'tahkan akan dia akan fil asma' itu ala fi atah fi jam'il muzakkar salimi. Pada atah perkataan fi jam'il muzakkar as-salimi. Maka atah wa fi. Jadi dia harah atah kalau dia tu ma'tuf dia itu dengan mula dengan harah, maka dia mesti ma'tufun alih dengan harah. Kalau fi'in dengan fi'in, isin dengan isin. Begitu. Ghalibnya begitu. Ghalibnya begitu.
Qala al-muallif rahimahullah al-khamsati na'tun lil asma'i khabar, ialah na'at bagi asma', wa na'tul majruri majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirihi, tanpa terjemah. Apa dia asma'ul khamsah? Sinah bayan. Wahia, dan bermula dia di asma'ul khamsah. Abuka wa akhuka wa habuka wa fuka wa dhu malin. Situ. Al-wawu, dan bermula waw itu lil isti'nafi. Ay sabitatun sabit ia bagi isti'nah. Mana isti'nah al-bayani. Tambah situ. Wahia, dan bermula dia, dia hiya tu. Khobak dhamirun. Munfasilun sifat yang terpisah ia dhamir. Lagi pula khabar kedua mubtada'un, mubtada' sifat mabniyun yang dibinakan akan dia akan mubtada' alal fathi atas fathah. Hiya hiya ya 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 tu fi mahalli jarrin, pada tempat jar, li'annahu li'anna hiya, kerana bahawasanya hiya itu khabar ismun, ialah isi sifat mabniyun yang dibinakan akan dia akan isi. La yadharu fihi i'rabun, yang tidak zahirlah padanya pada isi itu fa'il oleh i'rab. Habis. Mudah ya. Abuka itu dia panggil badal. Dia panggil khobar. Khobarul mubtada'i marfu'un bil mubtada'i. Itu amil. Wa alamatu raf'ihi al-wawu. Alamat rafu'nya ialah waw. Ilat dia. Dia batang kerana ganti anil dhammati daripada dhamma jar majrur. Di annahu, bila dia ganti, bila dia alamat furu', kena macam ni. Niabatan anil dhamma, niabatan anil fatah, niabatan anil kasrah, niabatan anil sukun, gitu. Lepas tu kena nyatakan ilah li'annahu, gitu. Minal asma'il khamsati, kerana bahawasanya ia, ia abuka tu sabitun, sabit ia minal asma'il khamsati. Sabitun tu takluk pada min. Jadi tak betul kalau kita kata li'annahu al asma'il khamsah, tak kena. Sebab dia bukan isim asma'ul khamsah, tapi dia salah satu daripada asma'ul khamsah. Dia bukan asma'ul khamsah, dia salah satu ya. Maka kita kata-kata minal asma', min tu tab'i. Wa abu, dan bermula lafaz abu itu khabar mudhafun. Mudhafun. Okey, habis. Wal kafu, dan bermula kah itu khabar mudhafun ilaihi, sifat mabniyun yang dibinakan akan dia akan mudhafun ilaih alal fathi atau fathah. Abu ka. Fi mahalli jarrin, pada mahal jar, li'annahu li'annal kaf, kerana bahawasanya kah itu khabar ismun mabniyun la yadharu fihi i'rabun, tanpa terjemah. Wa akhuka ataf abuka, dan saudara engkau. Al-wawu, dan bermula waw itu khabar harfu aqfin, ay harfu aqfin mabniyun alal fathi la mahalla lahu minal i'rab. Wa akhuka, bermula lafaz akhuka itu khabar ma'tufun, yani atafkan akan akhuka ala abuka, atah lafa abuka, abuka tu ma'tufun alih, wal ma'tufu ala marfu'i marfu'un, kaidah bermula yang diatahkan atah marfu' itu marfu', wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rapuknya, alamat rapuk bagi akhuka khabar al wawu ialah waw. Kerana apa? Niabatan maf'uli ajli, kerana ganti anil dhammati jar majrur daripada dhammah, yang mana dhammah tu alamat asliyah. Li'annahu li'anna akhuka, kerana bahawasanya akhuka min ay sabitun khabar li'anna mahzuf min al-asma'il khamsati, daripada asma' khamsah juga. Wa akhu, dan bermula nafas akhu itu khabar mudhafun ialah mudhaf. Wal kafu, dan bermula nafas kaf itu khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaihi ialah mudhaf ilaihi. Mabniyun, yang dibinakan akan dia akan mudhafun ilaih alal fathi atau fathah fi mahalli jarrin, tanpa terjemah. Habis. Wa hamuka, hamuka itu apa dia? Paman, tak betul mana hulluk. Pak saudara. Al-wawu, bermula waw itu harfu atfi, ialah harfu atah. Yang ini harfu atfi mabniyun alal fathi la mahalla lahu minal a'rab. Hamuka khabar ma'tufun, yang diatahkan ala abuka, atah abuka, atah pandangan sama, atah pandangan kedua atah pada akhuka. Wal ma'tufu ala al marfu'i marfu'un, dan bermula yang diatahkan atah marfu' itu marfu' juga. Wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rafu'nya, alamat rafu' hamuka khabar al wawu ialah waw. Kenapa? Niabatan, kerana ganti anil dhammati daripada dhammah. Kenapa ganti dhammah? Illat lagi, li'annahu illatun li'illatin,
Karena bahwasanya ia hamuka min aisabitun sabi ia minal asma'il khamsati ay minal asma'i al ma'lulati ilal khamsah. Ha, tu kalau dia tu sifat tu kalau dia jadi na'at, dia kena takdir mushtaq awal ya al ma'lul isim maf'ul. Ha, wa hamu dan bermula lafaz hamu khabar mudhafun. Wal kafu dan bermula kah itu khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafu ilaih. Sifat mabni yun diminalkan akan dia akan mudhafu ilaih al kasri atah kasrah fi mahalli jarrin pada mahajar. Jadi kalau kita tak nak khatam asmawi tiap-tiap minggu pun mengatik hak ni ya. Mengatik hak ni tiap hari. Jadi kalau contoh 44 muka semua seminggu 7, 14, 1, 28, 35, 42. Lebih kurang 6 muka surat. Satu waktu, satu muka surat lebih. Haa, gitu. Dia lekat je. Erok tu. Tu tujuan dia. Wa fuka dan bermula lafaz fuka. Al-wawu atau pada kata abuka. Al-wawu dan bermula waw itu khabar harfu atwin. Harfu atwin mabniyun ala al-fathi. La mahalla lahu min al-i'rab. Sama. Fuka mulutlah. Wa fuka dan bermula fuka itu khabar ma'tufun. Yang atahkan akan dia akan fuka. Ala abuka. Atah perkataan abuka. Wal ma'tufu ala marfu'i. Marfu'u dan bermula ini atahkan atah marfu' itu. Marfu'u lak. Wa alamatu raf'ihi dan bermula alamat rafu'nya. Alamat rafu' fuka itu khabar al-wawu. Ialah wawu. Kenapa maf'ul li ajli ni'abatan 'an ad-dhammati kana ganti daripada dhamma? Kenapa? Illah lagi li'annahu kana bahwasanya wa'fuka tu minal asma'i aisabitun sabiya minal asma'il khamsati daripada isi-ising al-ma'dudati yang dibilangkan akan dia akan isi-ising ilal khamsati kepada lima. Wa fu dan bermula fu itu mudhafun wal kafu dan bermula kaf khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafu ilaihi. Sifat mabni yang diminalkan akan dia akan mudhafu ilaih itu alal fathi atas fathah fi mahalli jarrin pada tempat jar kerana dia mudhafu ilaih. Terakhir wa dhu malin dan dhu malin wal wawu dan bermula wawu itu khabar harfu atfin ay harfu atfin mabniyun al fathi la mahalla lahu min al a'rab. Wa dhu dan bermula dhu ada wawu. Bermula dhu itu khabar ma'tufun di'atahkan akan dia akan dhu ala abuka atah abuka yakni atah pandangan pertama atah pandangan kedua atah fuka. Wal ma'tufu dan bermula di'atahkan al marfu'i marfu'un atah marfu' itu marfu' juga. Wa alamatu raf'ihi dan bermula alamat rafu'nya nya dhu tu khabar al wawu ialah wawu. Dia batang kerana ganti anil dhammati daripada dhammah li'annahu li'anna dhu kerana bahawasanya dhu minal asma'i ay sabitun sabi'ya minal asma'i al-ma'dudati ilal khamsati yang dibilangkan akan isi-isi itu kepada lima. Wa dhu dan bermula dhu itu khabar mudhafun ila mudhaf. Wa malin dan bermula malin itu khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaih. Sifat majrurun yang dijarkan akan ia akan mudhafun ilaih. Mubtada wa alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya alamat jar bagi jar bagi apa? Malik itu kasratun ialah sifat kasratun sifat zahiratun kasratun khabar zahiratun sifat fi akhirihi fi akhiri ka malik tu habis selesai senang itu alamat untuk wow ada dua tempat saja asmaul khamsah dan juga jamak muzakkar salim. Kemudian pindah rafa' alamat furu' pula. Yang seterusnya iaitu al-alifu. Wa ammal alifu fatakunu alamatan lirraf'i. Wal amma adapun amma al-wawu bermula waw itu khabar harfu 'athfin ay harfu 'athfin mabniyun 'ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Atau kita buat istitna waw lil istitnafi ay aw al-wawu bermula waw itu sabitu di istinah. Amma bermula lafaz amma itu khabar harfu syartin. Hara syarat sebab dia syarat. Saya akan ada jawab. Wa tafsirin atau syarat. Kerana dan tafsir. Kerana dia mentafsirkan benda sebelumnya secara ijmal. Iaitu dia sebut alih saja. Dah alih apa dia? Ammal alifu. Gitu. Wal alifu khabar mubtada'un marfu'un bil ibtida'i wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih tanpa terjemah. Nombor tiga. Qala al-muallif.
تنبيه أي هذا كلام منبه لمن غفل. Bermula ini ialah kalam yang memberi peringatan ia pada orang yang lupa. Al-alifu bermula alih itu. Imma khobar. Sama ada zahiratun zahir ia. Au muqaddaratun ataupun muqaddarah i'rab dia. Wal-zahiratu maka bermula i'rab alih zahirah itu khobar. Nahu zaidani. Ay nahu qawlika az-zaidani. Jadi az-zaidani marfu' bil alif. Wal-muqaddaratu atah. Ada kata az-zahirah kaqaulika aisabitatul khabar kaqaulika seperti kata engkau jaa abdallahi asalnya hak dulu itulah abdallahi asal gitu abda abdallahi asal gitulah wa i'rabuhu dah bermula i'rabnya i'rab kaqaulika tu jaa bermula jaa khabar fi'lun madhi ai fi'lun madhi mabniun 'ala al-fathhi la mahalla lahu min al-i'rab gitu. وعبد الله فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف المحذوفة عليه سبا يعني حذف كان أكان يأك عليه كان إلى لالتقاء الساكنان كرنا bertemu dua mati وعبدا dan bermula lafaz عبدا pada asatu مضاف ولفظ الجلالة dan bermula lafaz جلالة itu khabar مضاف إليه ialah مضاف إليه مجرور yang dijarkan akan dia akan مضاف إليه wa alamat jarrihi dan bermula alamat jarnya alamat jar bagi lafzul jalalah itu kasratun sifat zahiratun fi akhirih kasrah yang zahir pada akhirnya iaitu lillahi hihihi wal mahdhufatu dan bermula yang dihazahkan yakni hazah alif li illatin ai sabitun sabit ya li illatin kerana ada illat kasabiti seperti huruf ai kal harfi sabiti seperti huruf yang sabit ya. Yang sabit mana huruf yang tidak perlu dihazahkan kerana di haraf sahih. Ini ada haraf ilat maka perlu dihazahkan. Lianna aslahu ini nak cerita abda ni apa cerita ni? Lianna aslahu asla abdalil abdallah. Kerana bahawasanya asal abdallah itu khabar lianna abdani lillahi. Itu. Maka fahudhifatin dunu lil idhafati dihazahkan akan fa'in dun kerana idhafah berlillah. Wallamu aqaf nun dan juga hazah nun kerana idha kerana litakhfifi kerana untuk meringankan sebutan idhafah abda jadi jana abda Allah jadi gitu fasara maka jadilah ia abda lillah jadi khabar sara abda Allah faltaqa sakinani maka bertemulah oleh dua yang mati wahuma dah bermula dia sakinan al alif wal lam alif pada abda dan lam pada Allah lam tamu tu. Maka fahudifatil alifu maka dihazahkan akan alih liltiqa'is sakinaini kerana bertemu oleh dua yang mati. Kalau orang tanya kenapa tak hazah lam? Asmawi jawab dah ataupun dalam kitab jawab dah itu kerana lam tu haraf sahih, alih tu haraf illat. Haraf illat tu hak dia untuk dibuang. Haraf sahih hak dia jangan buang. Maka dibuang alih saja. Fasara abdallah maka jadilah Abdullah. Jadi hati-hati jangan kata jaa Abdullah. Oh silap saya tekan ni. Bukan. dia musanna dua orang. Wa minhu Abdullah cerita Abdullah. Okay. Wa minhu ay wa min qaulil Arab dan sebahagian daripada perkataan Arab berkaitan dengan Abdullah tu ialah mutarak muakhar al-baitul masyhuru. Al-masyhuru sifat bagi al-baitu ialah lafaz baik syair yang masyhur wahwa dan bermula dia di al-baitul masyhur laqad tafa abdallahi bil baiti sab'atan sungguhnya telah tawahlah oleh dua orang hamba Allah pada Mekah tu baitil haram tu sab'atan tujuh tu wa hajja minan nas al-kiram al-afadil dan telah berhajilah akan mina ini dia asmawi si i'rab lagi mata ni sab'atan tabislah tawaf bertawaf ia seorang tu nisbah tujuh kali siapa tawaf abdullah tu fa'il dia allahi mawfi ilaih bil baiti jar majrur wa hajja mina an-nasu fa'il mina tu maf'ul bih dia al-kiramu sifat al-afadilu sifat telah berhajilah akan mina oleh manusia yang mulia dan orang dan manusia yang punya kelebihan syahid dia pada
Abdallah, baca dengan Abdallah, bukan maksud-maksud, tapi dia marfu' sebab musanna diidhafah dengan Allah. Intaha ay intahal kalamu minhu minal musanni. Jadi banyaknya musanni mu'alih kita ni ambil Asbawi ni. Sebab tu kita baca Asbawi dulu. Ha? Oh, tengok tahun nisan. Tak ada. Banyak ambil Asbawi. Banyak sama dengan Asbawi lah. Sebab tu senang. Fatakunu alfa'u bermula fa'itu khabar waqi'atun, berlaku ia fi jawabi amma, pada jawab amma. Takunu maka bermula lafaz takunu khabar fi'lun sifat mudari'un mutasarrifun min kana an-naqisati. Ha tu yang ditasrih, yang tasrih ia daripada kana an-naqisah, ataupun kita kata fi'lun mudari'un naqisun, boleh lalu. Tarfa'u isma marfu' ia, ia takun akan isim ataf wa tansibul khabara, nama nasa ia, ia takun akan khabar. Wasmuha, dan bermula isinya itu khabar, dhamirun mustatirun, dhamir yang tersembunyi ia, ia dhamir jawazan ai istitaran jaizan, akan sebagai sembunyi yang harus ia. Takdiruhu, bermula takdirnya yang mustatir ialah khabar hiya, ya'udu kembali ia, ia hiya alal alifi at'alih. Takunu fatakunu ai fatakunul alifu. Ya alifu tu mana? Majaz, mu'annaf majazi. Alamatan tu khabaru takunu mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih, tanpa terjemah. Sedang sangat. Lirraf'i allamu, bermula lafaz lam tu khabar harfu jarrin, ialah harf jar. Arraf'i, bermula lafaz raf'i itu khabar majrurun, bicarakan akan dia akan raf'i billabi dengan lam. Wa alamatu jarrihi, dan bermula alamat jarnya yang ar-raf'i khabar kasratun, ialah kasrah sifat zahiratun, yang zahir ia kasrah fi akhirih, pada akhirnya yang ar-raf'i. Wal jaru, dan yang menjarkannya iaitu lam. Wal majruru ataf, dan majrur iaitu raf'i khabar muta'allikun, bertaluk ia bi alamatan, dengan lafaz alamata, maka dia zarah zarah lahuin. Wal jumlah tu, dan bermula jumlah min takunu, daripada takun, wasmuha da isim takun, wa khabaruha da khabar takun, fi mahalli raf'in, pada tempat rafa' khabar bagi jumlah khabarul mubtada'i, iaitu khabar bagi mubtada', sebab mubtada'nya pada syarat. Wa jumlatul mubtada'i wal khabari, ha, jumlah amma dengan jawab tu la mahalla lahu, la mahalla laha khabar jumlah, mahalla isim la linafi jinsi, laha ta'ala satu mahzuf khabar la linafil jinsi, takdiruhu sabitun ay la mahala, tidak ada sama sekali jenis tempat sabit ya laha baginya, bagi jumlah khabar mubtada', jumlah jumlah mubtada' khabar tu. Jawabu syarti ay huwa, bermula dia, hiya bermula dia, dia jumlah khabar mubtada', mubtada' dengan khabar tu, eh bukan, jadi sini kalau jawabu syarti kena pada takun lah. Ha, fatakunu alamatan lin nasbi, lin nasbi lah apa ya raf'i. Ah tu tu jawab syarti, ialah jawab syarat. Wa huwa, dan bermula dia, dia syarat, apa yang syarat tu? Khabar. Ialah amma ai lafzu amma, nak pada lafaz, iaitu lafaz amma, noktah. Habis. Ah gitu eh. Ada soalan? Kak Inatan. Boleh berlaku. Tidak, tak ada tarjih eh. Boleh berlaku. Sebab tak ada, sebab ulama tak sebut. Jadi tak ada tu. Beza kalau takdir macam contoh babu tu. Unzur fi babi, ataupun a'ni al-baba, ataupun hadha babu, ataupun apa macam lafzan atau takdiran. Nah, i'rab mansub ala tamyiz boleh, mansub ala al-hal boleh, mansub ala naz'il khafi' boleh. Itu mana afdal, adalah. Sebab apa dia afdal? Sebab kalau dia bagi apa nama, kalau dia buat hal tak jadi. Sebab apa? Sebab hal ni biasa dibuat melalui sima'i. Mengarah akan buat hal, baru dia jadi hal. Sima'i lah makna afdhalnya jadi hal. Tapi sekarang tu, lafzah dan takdiran tu bukan hal.
Bukan ha, bukan maksud kita menafikan ha, mana tidak afdalnya ha, kerana tidak berlakunya orang Arab mengerokkan dia sebagai ha, walaupun kita boleh takdir dia erok sebagai ha. Lepas tu kalau dia kata boleh hazaf, dia itu khobar kana mahzuf, khobar kana mahzuf pun tak boleh juga, ataupun syaf, ada macam-macam. Tapi untuk kainatan dengan alamatan ni tak ada apa, dia sekadar ta'aluk saja. Cuma bezanya kainatan jadi zarah mustaqar, mustaqir. Kalau apa nama tu, alamatan, masdar, ta'adi dengan fi, jadi mazarah lagwin. Nah, itu ya. Dari? Oh, macam tak sabar nak masuk jabat. Wallahu ta'ala a'lam. Sambung pula 8 suku insya-Allah ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.